Bismillahirrahmanirrahim. Okey, malam ni jadi nak baca pasal masjid dan pasar. Sebelum Nabi SAW berhijrah ke Madinah, keadaan ekonomi dan kewangan di kota itu dikuasai oleh orang-orang Yahudi. Dulu orang Yahudi ramai dekat Madinah. Mereka mendapat kesempatan yang luas dan pengaruhnya sangat mencengkam penduduk asli Madinah yang kebanyakannya menjadi buruh kepada perusahaan golongan Yahudi. Kedatangan Nabi SAW dan para sahabat dari Mekah yang dikenali sebagai muhajirin, ramai darinya terdiri dari mereka yang mempunyai keahlian dalam berniaga. Keahlian ni dalam maksud dia pakar, dia talent, dia pandai. Sewaktu golongan muhajirin sampai di Madinah, mereka dapat merasakan cengkaman pengaruh Yahudi dalam ekonomi dan kewangan. Pasar-pasar di Madinah dikuasai mereka dan juga sumber-sumber ekonomi lainnya. Nabi SAW memahami keadaan itu dan kerananya kaum muslimin mendirikan pasar sendiri. Beberapa tokoh dan ahli perniagaan Islam memainkan peranan memajukan dan menandingi pasar Yahudi. Mereka itu seperti Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf dan lain-lain tampil mengaturkan perdagangan dan ekonomi Islam. Nabi sering memperhatikan suasana di pasar dan di masjid. Baginda mengajar cara dan peraturan Islam berdagang sesuai dengan petunjuk dari Allah. Peniaga-peniaga Islam kemudiannya mempraktiskan di dalam pasar dan masyarakat. Suatu hari, baginda berjalan-jalan di pasar dan telah melihat setumpuk makanan yang akan dijual. Tetapi, terdapat ada yang kurang baik di dalamnya. Nabi pun menjamah makanan itu dengan tangannya dan memang ternyata ada penipuan. "Kenapa begini, wahai yang empunya makanan?" tanya Nabi SAW. "Ya Rasulullah, makanan ini basah terkena air," jawab pedagang itu. "Kenapa yang basah tidak engkau letakkan di atas agar dapat dilihat oleh pembeli?" soal Nabi SAW. "Barang siapa yang menipu dalam berdagang, maka dia bukanlah dari golongan kami." Demikianlah Nabi memberikan petunjuk kepada pedagang itu. Nabi terus membimbing mereka berdagang secara Islam agar jauh dari tipu daya dan diperingatkan selalu supaya jangan sampai menimbun barang-barang bagi menyembunyikannya, kerana itu menyengsarakan orang ramai. Di samping itu, baginda menggembirakan pada pedagang yang memenuhi tuntutan berdagang tanpa menipu dan menyebabkan kesusahan orang ramai. Saudagar yang benar akan mendapat naungan Allah di hari kiamat kelak, berkata Nabi SAW. Begitulah ajaran Islam yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW. Di masjid diberikan didikan tata tertib untuk setiap individu, manakala di pasar pun demikian juga. Di antara masjid dan pasar sama-sama diperlukan dalam kehidupan manusia, yang mana saling isi mengisi bagi kepentingan jasmani dan rohani manusia.